Okey, so semalam kita dah pergi kepada soal, kita dah masuk chapter 2. And for chapter 2, kita dah pergi kepada graf lah. Kalau awak ingat balik, kita dah pergi pada graf. Okay, so kita dah pergi yang ni, skala vektor ni semua definition saya harap you hafal ya. Okey, semalam kita hanya pergi kepada graf. So graf ni kita ada 8 graf ke 7 graf yang kita kena tahu. Okey, untuk graf paling penting you kena tahu bahawa graf ni untuk dapatkan S pergi kepada velocity kita akan guna gradient. Kalau untuk V nak pergi kepada acceleration pun kita akan guna gradient. So kita akan guna area under the graph kalau dia terbalik lah. Okey, so kalau awak tengok yang ni, dekat nota awak ni ada. So ini adalah graf untuk velocity lah. So graf velocity. So ini adalah graf velocity. So kalau you tengok ini uniform, straight kan uniform acceleration naik macam ni. So ini adalah graf dia naik, dia turun. So yang ini adalah dia naik dalam keadaan speeding up. Ni speeding up. Ni dia kata A adalah speeding up. B adalah zero. So maksudnya dia masih bergerak. Cuma dia dalam keadaan constant lah. Dan C dia adalah slowing down lah sebab dia dah turun ke bawah. So shaded area adalah mendapat VT graph lah. So ini contoh soalan pasal lukisan tu. Okey, kalau yang ini awak boleh tengok lah. Okey, saya just nak fokus pada graph. So kalau awak tengok ini adalah S against T. So graph awak ni dia suruh lukis sketch a graph velocity against time. So apa pertama kita buat? Kita buat dua benda. Yang pertama kita lukis arrow. So kita lukis arrow atas, semua ke atas lah. Maksudnya dia dekat positive V lah. Yang kedua adalah kita akan buat dia punya gradient. Sebab kita nak cari dia punya V. Okay, so apa yang awak buat? Awak tengok ni, ini duduk kat tengah-tengah. So kalau duduk tengah-tengah maksudnya dia zero lah. So dia bukan atas, dia bukan bawah, dia dekat zero. Okey, maksudnya velocity dekat sini zero, dia tak bergerak. Sebab apa? Dia dekat 4 je. Kalau tengok ni S4, maksudnya dia 4 je walaupun dekat 10 second. Okey, lepas tu yang ini graf dia dekat positive V. Kenapa kita lukis dia dekat positive V? Sebab dia ke atas. Arrow tu melambangkan sama ada duduk atas atau duduk bawah. Okey, lepas tu kita tengok pada gradient. Dan gradient ni adalah constant. So kalau graf seterusnya akan jadi macam ni lah. Ni graf dia. Dia zero, so dia naik atas, so dia adalah constant kat sini. So macam tu lah graf dia. So saya harap awak tak confuse lagi lah pasal graf tu. So kalau kita tengok yang ini, okay. Yang ini adalah velocity against times. Okay, so kalau awak tengok ni saya fokus pada sketch graph Okay, ini dia minta graph acceleration against time. So kalau awak tengok, kalau nak pergi kepada acceleration against time, also we look at the gradient. So apa first step pertama sekali kita buat? Kita akan lukis arrow lah. Lukis arrow. Arrow pertama, kedua adalah dia punya gradient. Yang ini hanya boleh terpakai bila graph the next one. Maksudnya graph S nak pergi V, graf V nak pergi A. Tapi kalau terbalik tak boleh pakai ni lah. You kena buat area under the graph lah. Dia tak boleh pakai yang ni. Okay, so apa yang awak nampak dekat sini? Okay, yang ini duduk ke atas. So yang ini akan duduk dekat positif A, positif A. Yang ini kosong, yang ini negatif A, yang ini kosong, yang ini negatif A. Ni kosong, yang ini akan duduk dekat positif A. Maksudnya ini yang saya buat positif-positif ni maksudnya dia akan terbaring. Sebab ingat tak saya cakap A ni sangat senang. Sebab graf dia adalah semua terbaring. So graf A awak akan terbaring dekat positif, positif, kosong, negatif, kosong, negatif, kosong, positif. Okey, tapi disebabkan dalam kes ni dia dah bagi nilai. So awak sebenarnya boleh cari gradient dari nilai lah. So kalau awak tengok awak ada positif, positif, kosong.
Negatif, kosong balik, negatif, kosong, positif balik. So betul apa yang kita cakap tadi tu lah. Okey, cuma dia dah ada nilai. So you kena cari nilai dia lah satu-satu. So disebabkan dia dah bagi nilai. Dia dah bagi nilai, so kita kena cari acceleration satu-satu. Okey, macam mana nak cari? Tak susah pun. Gradient adalah kalau ini 2, kalau yang ini kita just buat 2 tolak kosong bahagi 5 tolak kosong. So dapatlah 2/5. Kira dapat berapa yang kat sini. Okey, kalau kes yang ini pula titik dari sini ke sini. So 4 tolak 2, 4 tolak 2 bahagi 15 tolak 5. So you akan dapat 2/10. Dia dapatkan berapa? Okey, yang ini kosong. Okey, yang ini pula, yang ini memang you akan dapat negatif sebab final you initial dekat sini. Final you dekat sini. So you akan buat 0 minus 4 divided by 25 minus 20. So you will get negative value. Gradient ingat gradient you kena tolak y axis tolak. Dia formula untuk gradient adalah y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. So you kena buat satu-satulah. So dapatkan berapa nilai dekat sini. So dari situ nanti you akan dapatlah dia punya nilai dia. So masuk buat ni graf berdasarkan nilai tu. So ini adalah graf dia. Okey. Boleh tak? Ini displacement area under the graph. Okey, kita pergi ni boleh. Okey, saya nak tanya awak ni. Okey, pergi dekat ni, cuba try pergi. Okey, which position versus time graph show below represent the motion of object when it's moving in negative direction and slowing down. So ada A, B, C, D, E. Okey, apa yang saya nak awak buat? Awak pergi dekat class point ni, awak tekan class point dekat awak punya mana-manalah dekat handphone. Tekan class point.f ni, tekan kod ni. Saya nak tahu apa jawapan awak. Awak akan tengok soalan dekat situ. Pernah guna tak class point ni? Ada tak siapa dah jawab? 3 orang. Jawapan tak dah. 5 orang. Lambat ni yang lain ni.
Boleh tak buka ni, pergi class point, lepas tu tekan kod ni. Jawab je, tu je. Jawab soalan dia ada kat situ. Saya bagi lagi 30 saat, saya tutup lah. Saya bagi 3 minit je. Yang penting. Okey, saya close lah. Okay, so ada pula yang menjawab B, ada yang menjawab C, ada yang jawab D, ada yang jawab E. Okay, so apa jawapan dia? Tengok jawapan dia apa. So ada 17 orang yang tahulah jawapan dia. Okay, saya close. Okay. So kalau awak tengok balik soalan ni, which position of the time graph shown below represent the motion of object in negative. So dia gerak ke kiri lah. So your car is moving to the left. And slowing down. So maksudnya berlakunya proses deceleration. So macam mana saya buat? Saya akan lukis yang ingat tak gambar saya lukis semalam? Smiley and sad face. So saya buat smiley and sad face. Saya buat dada. So dada ini ke bawah, ke atas, ke bawah. Ke bawah negatif V, ke atas positif V. Ke atas positif V, ke bawah negatif V. So dia nak negatif. So jawapan awak sama ada ini atau ini. Okey, dan dia nak decelerate. So ini decelerate. So jawapan saya akan pilih yang ni lah. So dia mesti gelongsor. So the answer is C. So that's why jawapan dia adalah C. Okay, ini kalau you nak guna cara dada lah. Ada juga boleh you kalau you tak nak guna cara ni. Okay, pertama sekali dia adalah negatif. So kalau negatif maksudnya you punya graph X against T mesti going down. Mesti ke bawah lah. Dia mesti ke arah ke bawah. Dia mesti ke arah ke bawah. Kalau tengok ini naik atas, ini naik atas. Tak boleh lah. So dia sama ada A, B, C. Okay, dan dia slowing down. Kalau slowing down ini salah lah. Sebab dia ini constant. Okay, yang ini pula bukan slowing down. Ingat balik tak saya ajar semalam, saya kata you have to look at the gradient because kalau S nak pergi pada V, kita tengok gradient. So cara ni dia kena tengok betul-betul lah yang ni. Okay, so kalau awak tengok ni, ini adalah flat. Ini flat surface. So ini kosong, ni flat, ni. Yang ini adalah steeper. So ini adalah number. So 0 to number bukannya decelerate. Ini berlakunya proses acceleration. Okay, kalau yang ini pula, ini adalah steeper. Yang ini adalah flat surface. So dia makin berkurang dia punya nilai tu. Dia punya gradient makin berkurang nilai dia. So dia from number to 0. So inilah proses deceleration. So that's why the answer is C. Okay, boleh? Boleh. Boleh. So, So saya harap awak dah faham sebab UPS dia akan keluar soalan objektif. So objektif dia boleh macam ni lah, dia tanya mana yang negative direction, slowing down. So kena faham betul-betul. Soalan objektif ada untuk UPS. So dia mungkin macam ni soalan dia. Tapi mungkin 4 je lah A, B, C, D saja. Jadi awak kena faham. Kalau saya akan lukis yang dada tu. Tapi kalau you faham yang buat ni pun tak ada masalah. That's why gambar yang smiley dengan set tu penting lah sebenarnya untuk tahukan dia punya kedudukan dia. Okay, so hari ni kita akan masuk kepada application equation motion of uniform acceleration. So ada 3 formula that you need to know. V equals to U plus AT, S equals to UT plus half AT squared, V squared equals to U squared plus 2AS. So these 3 formula you don't have to memorize. Kenapa dia ada bagi dalam
they will give you in list formula. So list formula tu dia ada semua ni, tapi untuk semester 2 we don't have this list formula lah. So semester 2 nanti kena hafal lah. Okay, so V, what is V? V is final velocity, U is initial, A is acceleration, T is time. S is displacement, U is initial, T is time, half. A, what is A? A is acceleration lah, T is time. So sama jugalah bawah ni. Okay, so these three, dulu budak-budak ni dia hafal vuat, sutat, diorang panggil suhutat, saya pun tak tahu lah apa dia panggil, vuzas. Diorang panggil vuzas. So yang ini tak hafal pun tak apa, tapi kalau boleh hafal lah lagi cepat lah buat kerja, buat menjawab soalan nanti. So diorang hafal buat, sutat, buzas. Okay, so dalam learning outcome awak tadi, they ask you to apply. So meaning they don't ask you to derive, so dia apply saja. So they give you a question, so you have to apply this formula. Okay, so how do we get formula buat from this one? The formula A, acceleration equals to final velocity minus initial velocity divided by T. So from that, dia akan rearrange. So dia akan rearrange V, AT bawa naik atas. Oh, sebab saya pegang pen. Okay, so dia akan ada final velocity, initial velocity, A is the acceleration, T is time. So AT tu darab, so you rearrange V sebagai subject, so you dapat V equals to U plus AT. So this is the first equation. Okay, the second equation, daripada equation first tadi, dia akan gunakan, nak keluar, dia akan gunakan area under the graph. Okay, so dia ada graph ni. Okay. Kenapa? Okay, graph velocity against time. Terlari sikit. Okay, so dari sini S adalah area under the graph. So graph, area under the graph for velocity against time akan mendapat displacement. Kalau ingat balik, velocity nak patah balik pada S akan dapat displacement. So area under the graph ini bentuk trapezium. So half U plus V, height lah, divided by T. So you akan dapat S. Formula ni pun dia bagi dalam nyawa. So you tak perlu hafal. Okay, yang ini pula adalah substitution lah. So dia masukkan half U plus UAT. Mana dapat tadi? Okay, tadi kalau you tengok belakang tadi. Lukislah kat sini. Okay, graf tadi, you dapat graf macam ni. UV. Okay, so SU sama dengan half U plus VT. Okay, this V tadi yang mula-mula first equation you dapat, V equals to U plus AT. So V equals to U plus AT, dia substitute dalam ni. So dia dapatlah formula ni. So S equals to U plus AT. Okay, so what next thing they do? So, kalau tengok apa the next thing dia buat. Okay. Okay. Ni U plus U. U plus U, you akan dapat 2U. Risau ni tak ada dalam ni. Okay, U plus U setengah 2U tambah AT. T. Okay, rearrange darab pula ni. Yang ni darab luar. So S sama dengan setengah UV 2UT plus AT squared. So dari sini darab balik, so setengah U 2UT plus half AT squared. So half cancel, so you get UT plus half AT squared. So this is how you get formula sutat. S equals to UT plus half AT squared. Okay, the next one, dia gabungkan equation 1 dengan equation 2. So dia gabungkan these two equation, so dia multiply, so you akan dapat vuzas. V equals to U squared plus 2AS. You don't need to know the derivation, tak perlu. Tak ada keluar dalam exam derivation, okay.
Alright, seterusnya kita masuk kepada acceleration. Okay, when the object motion in a straight line with constant acceleration, okay, constant acceleration, you boleh guna formula 1 tadi sampai 4, yang formula tadi itulah. Okay, but if your body is moving with constant velocity, your A will become 0. Thus, the equation 1 until 4, V will become equal to U. Ialah bila constant velocity, maksudnya U mula-mula dia cikgu MS negative 1. So, U akhir dia pun 10. So, that's why V dengan U is the constant. So, when V and U is constant, ingat tak formula A tadi? A sama dengan V minus U over T. So, kalau saya letak 10 tolak 10, letak je apa-apa number T, so you akan dapat 0. So that's why when constant velocity, the acceleration become 0. Okay. So equation yang lain pun akan jadi 0. So yang tinggal akan jadi S equals to UVT. Mana datang formula ni? Yang ini formula sutat tadi. S equals to UT plus half AT squared. Kalau A tadi 0, ni dia cerita A 0 So 0 cancel. So you hanya tinggal formula S equals to UT. Ataupun you boleh buat S equals to VT. Kenapa boleh UT VT cikgu? Ya, sebab U dengan V dalam kes ni adalah constant. Boleh tak? Faham tak tu? Okay. So, tak apa. Yang paling penting you kena tahu ada 3 formula yang kita akan pakai. Yang pertama, buat. Yang kedua, sutat. Yang ketiga, Vuzas. Saya rasa ini pun awak ada jumpa masa SPM dulu. Kan? Ada jumpa kan masa SPM kan? Ada. So saya rasa benda bukan baru lah, jangan nak terkejut sangat. Okay, so kita tengok soalan example dia bagi dekat sini. Okay, bila masa nak guna formula-formula depend on what information they give to you lah. Okay, they give you a plane land on a runaway velocity. So this is U sebab dia kata dia dah sampai 50. Dia tak ada cakap perkataan final. So anything yang come out mula-mula you akan anggap dia sebagai initial velocity. And decelerate at constant. So dia decelerate. The plane travel 1 kilometer. So ini S lah before stop. So VU 0 sebab perkataan stop. Calculate the deceleration. So kalau you tengok ya, U awak ke kanan. So cuba tengok dia lukis A ke mana? Ke kiri. Kenapa dia lukis A ke kiri Tak faham lah. Kenapa bukan A ke kanan? Deceleration. Yes, sebab the word deceleration. Kan semalam kita dah belajar deceleration maksudnya dia punya acceleration akan opposite dengan motion. Opposite dengan velocity. So maksudnya awak dah tahu dah jawapan akhir awak mesti dalam keadaan negatif. So negatif itu disebabkan arah bukan sebab cikgu sebab dia decelerate. Ya, sebab dalam memang betul dia decelerate. Tapi dalam kes ni sebab dia kata plane ni biasa dia tak ada cakap plane ni gerak mana. So kita selalu anggap plane gerak ke kanan. Tapi katakanlah dalam exam dia kata a plane land on a runway with velocity negative. Dia letak negatif 50. So A awak akan dapat jawapan positif. So saya tak nak awak confuse tu decelerate tu. Selalunya memang dia akan tak ada mention. So selalunya memang you akan buat benda semua bergerak ke kanan. Cuma saya takut ada trik dia tiba-tiba letak negatif. So saya takut you confuse dekat situ. Okay, so saya nak cari A lah. So saya ada formula buat, saya ada Vuzas, saya ada sutat. So saya akan pilih salah satu lah. So saya tak ada time. I don't have time. Saya nak cari A. Yes, I have A here. Do we have V? Yes, 0. Do we have U? Yes. Do we have S? Yes. Tukar change into meter lah. Everything kena tukar SI unit So you get the answer. Jawapan dia negative 1.25 ms negative 2. So jawapan tak perlu tulis ni pun tak apa. Tak payah. Dia tulis macam ni pun accepted. Tak perlu buat ayat panjang-panjang tu. Fizik dia tak perlu ayat panjang-panjang. Okay. Boleh? Boleh. Boleh.
Terusnya kita masuk soalan dia minta time. Okey, kali ni dia minta time. So kita guna formula yang ada time. Ada dua formula yang ada time. Buat dengan sutat. Sutat. So saya ada V kosong, U 50. A negatif lah, kena letak lah because dia decelerate. So T, so you get time 40 second. If you want to use another equation, can also. So you also get 40 lah. Cuma saya lagi suka you guna yang first one sebab the second one dia ada square. Yang ini you kena guna calculator tu lah. X squared ni. Ataupun you kena buat linear apa persamaan linear tu. So buang masa sebenarnya. Baik better yang buat ni. So that's why kalau ikut susunan buat sutat, dia tak kisahlah sutat ke buzaz ke. So always prefer yang ni lah sebab yang ini dia tak ada square, senang. Tapi kalau tak boleh juga guna je lah yang lain. Tapi kalau boleh guna equation yang senang untuk you kira. Yang ni complicated jalan kerja dia. Okey, yang lain tu you boleh baca. Yang ini biasa jugalah, sama je, tak ada benda yang pelik-pelik pun. Cuma yang ini dia ada time lah, perubahan time. Okey, saya nak masuk kepada yang ini sebab this one is a new thing for you. Ini benda yang barulah, iaitu projectile. Okey, ini memang kita akan lama fokus kat sini lah. Projectile motion launch at an angle theta, well as special case theta is 0 and theta is 90 degree. Solve problem of projectile motion. So dia suruh you selesaikan projectile motion. Okey, kita ada 3 jenis motion ya. So yang pertama kita panggil dia free fall. Okey, free fall ni macam mana? Free fall ni dia hanya main dekat component y axis only. So either is going down or going up. Dia tak semestinya free fall ke bawah, dia boleh free fall ke atas. Contoh example cikgu ke atas, you throw a ball upward ataupun rocket ke atas. So itu adalah free fall. We call it free fall. As long dia only happen x, y axis, we call it as free fall. Okay, the second one is projectile. Okay, projectile happen when we have theta, ada angle theta. So that's why tadi dia kata describe projectile motion launch at any angle. Inilah, that's why nama dia projectile. Well as special case. Special case when theta 0 and theta 90 degree. Inilah special case ni. Ini theta 90 degree. Ini theta any number. Number selain 90 degree and 0 lah. Any number. Okay. Yang ketiga adalah horizontal projectile. Horizontal projectile happen when theta is 0. 0 degree. Itu dia kata tadi special case ni. Theta 0 degree, theta 90 degree. Okay. What is the difference between projectile and horizontal projectile? Okay. Horizontal projectile, contoh dia you main bola sepak. You tendang bola, dia jatuh. So dia ada angle theta. So this is we call it as projectile. When we have theta, is projectile. But horizontal projectile, saya panggil dia HP je, saya malah tulis. Horizontal projectile, dia adalah case jatuh dalam keadaan x axis. So dia macam ni. Macam contohnya you ada ball, dia jatuh, U dia 5 cikgu. Okay. So 5 ini, you tengok dia punya arrow tu. Only happen in only happen in X component. So this U is belong to UX. So what happened to my UI cikgu? My UI will become 0 because there are no motion, there are no motion on component Y. So that's why when you look at the question, bila dia cakap this is a horizontal, dia ada perkataan horizontal throw ataupun tak ada angle. Beza je yang ni angle je lah. Kalau yang ini dia ada angle. Okay, let's say you sepak UU is 5. Saya buat 5. So this U can be resolved. Remember back chapter 1.
Why we need to resolve? Because we have X component and Y component. So you need to find UX, you need to find UI. So theta saya tak 10 lah. So UXI become 5 cos 10. So UI saya become 5 sin 10. Boleh tak nampak beza ni? Projectile dengan horizontal projectile. Nampak. Nampak. Okay, kita baca soalan lah. Kita tengok soalan. Kita nak ni dulu. Kena keluar dulu. Saya tengok soalan. Tutup bagus. Okay, tutup. Okay, kita tengok soalan tutup ya. Okay, number 9 and number 10. Kita tengok. Okay, number 9. An archer stand on a cliff elevated at 50 meter height from the ground. So maksudnya archer ni, pemanah. Dia nak buang archer tu. Okay, dia nak shoot an arrow at angle 30 degree above the horizontal. 30 degree ni maksudnya dia above horizontal. Walaupun perkataan horizontal. Horizontal ni maksudnya 30 degree ni duduk dekat attached to X component. Itu maksudnya 30 degree above horizontal. Kalau dia kata 30 degree above vertical, so dia duduk macam ni lah. Dia duduk macam ni. Ni vertical. Ini horizontal. So jangan confuse antara perkataan horizontal tu lah. Okay, yang you kena tengok adalah angle. Okay, dia ada angle betul tak? Okay, dia beritahu speed dia adalah 80. So U dia adalah 80. So what case is this? Free fall projectile or horizontal projectile? Projectile. Yes, so ini adalah case projectile. Why? Because we have angle. Okay, tengok pula question number 10. In figure 2.7, a rolling ball fall from the edge of the table with initial horizontal velocity. Dia dah mention. Initial dia only depend on horizontal. So this U actually belong to UX. So what happened to my UI? Apa jadi kat UI saya? 0. Kosong. 0, kosong. So ini case apa? Projectile. Horizontal projectile. Ya, horizontal projectile. So boleh nampak beza. So mula-mula bila nak buat soalan chapter 2 ni, kalau soalan dia berkait dengan projectile, so you kena check dia case apa. Okay, cara nak check dia satu je. Tengok angle. Ada angle ke tak ada angle? Nampak je ada angle. Okay, itu adalah projectile. Okay, lepas tu kalau tak ada angle, adalah case horizontal projectile. Okay, how about case free fall cikgu? Macam mana case free fall? Okay, example case free fall adalah ni, number 7 dengan number 8 lah. A student drops a stone from a second floor. So ada student, dia duduk dekat second floor. Dia pergi drop stone. Dia kata 50 meter above the ground. So jarak ni 15 meter. Okay, so ini case apa? Free fall. Free fall, yes. Because it's only happen at Y axis. Nampak ni? Dia hanya berlaku Y. Dia tak ada X. Dia hanya berlaku dekat Y. Macam case ni juga. Ini case rocket. Dia going up. Dia case ni. Awak jangan ingat dia buat macam ni tau. Sebenarnya dia bukan buat terbalik macam tu. Dia macam ni. Case ni rocket tu naik atas. Tiba-tiba enjin dia rosak. Dia jatuh balik. So dia jatuh dalam keadaan axis yang sama. Dia bukan buat lengkung. Kalau dia buat lengkung dia dah ada angle. So gambar ni sebab dia nak tunjukkan you bahawa dia jatuh. So kalau dia buat straight macam ni you tak nampak. So sebenarnya dia 2D. Dia jatuh at the same place. So ini pun case free fall because it's only happen at Y component. Doesn't matter it's going up or going down. Macam case number 7 is going down. Drop, going down. But case number 8 going up. So itu pun case free fall. Okay, boleh tak? Saya nak you cam dulu soalan. Okay, ini free fall. Ini adalah projectile. Ini adalah horizontal projectile. Why is so important? Sebab nanti kita akan guna formula lah
formula untuk setiap tu adalah berbeza. Okey, boleh? Boleh. Kita masuk kita kat mana tadi? Okey, ni. Okey, ini adalah komponen untuk what exists untuk projectile. So disebabkan motion undergo acceleration of gravity. So when we talking about going up or going down, sebenarnya dia depend pada gravity because dia buat kat earth. So that's why AYU akan jadi negative. AYU akan jadi negative G. What is G? G is gravity. Dalam matriculation, G is not 10 ya. G is 9.81. MS negative 2. So jangan buat 10. Dia adalah 9.81. Why do we have negative? Because our gravity is always towards into the center of Earth. So that's why we have negative. Okay, what happened to X component? X component, the AX is always 0. Why the AX is always 0? Okay, so kita tengok pada case ni. Ini adalah case you sepak bola. Okay, ni you tengah sepak bola. So bola tu melantun, naik atas, turun balik ke bawah. Okay, so along this point ni, okay, they have velocity. Different value different velocity. Kalau sama dia akan gerak straight macam ni nanti. Kalau sama nanti dia gerak straight. Ini tak, dia gerak different. Okay. Alright, so if you look at my U, V1, V2, what happen? Kita boleh resolvekan dia. Kita panggil dia point A, point P, point B, point Q, point C lah. Point C dia dah touch ground balik. So dia ada angle theta. Okay, dia ada UX and UY. Bawah tak nampak kot. So dia ada UX, ini UX, dia ada UY. Okay, so what happened dekat V1? Also they have V1X, V1Y. What happened dekat B? B tak ada tau. Okay, kenapa B tak ada? Okay, dekat Q we have V2X, V2Y. Okay. Why at B we only have V here? Okay, this V is belong to X component. What happened to my VY? Zero. Apa jadi? Zero. Very good. Kenapa VY dekat sini kena zero? Tak faham. Because if you have a value, dia tak akan jadi macam tu, dia akan naik. Dia tak berhenti lah naik. So that's why we have to stop the VY. So when we stop the VY, so only have VX, so dia boleh move. Kalau you kata, okay teacher, at point B, I nak letak VY saya 0, VX saya pun 0. Both are 0. Meaning, it's not moving. Dia akan freeze. Dia dah tergantung. Lepas ni, kita sepak bola, semua bola kat atas. Kita jalan-jalan, tengok banyaknya bola kat atas. So that's why VY only 0. VX is not 0. VX have value. Okay? So jangan confuse yang itu. VY sahaja 0. VX no. VX we have value. So VX is same for all. Sebab awak tengok ni AX 0. So what is mean by AX 0? UX and VX should have same value. So maksudnya let's say UX here you get 5. V1X here ni pun 5. VX here pun 5. V2X here pun 5. So dia akan sama. Only on X. So that's why A equals to V minus U over T X, X, X. So 5 minus 5 divided by any T. So that's why you get 0. Why my VX and UX should be 0? Should be constant. Should be same. Okay, kenapa? Apa yang akan terjadi kalau dia tak sama? Okay. Okay, so apa akan terjadi kalau let's say saya letak my VX here is 5. My V1X here is 8. My VX here, ini kita dah cakap VY kosong kan. So ini kita boleh terima dah. Okay, katalah VX here is negative 7. My VX here is negative 10. Dia tak constant. Awak cakap dia tak nak constant. So
It's not happen, dia tak akan menghasilkan projectile lah. It will be a cloud. Dia akan jadi macam gulu-gulu, dia akan jadi awan. Dia jadi macam ni, tau dia macam ni. Ni 5. So 5, lepas tu dia besar 8, lepas tu dia patah balik, lepas tu dia patah balik. So dia bukan projectile lah. Projectile mesti macam ni, cantik. So X component all must towards. Nampak ni, kalau awak perasan X component saya yang warna biru ni. Warna biru pula. Okay, kita highlight lah. Ni. X component saya ni semua X. Is toward to the right. They are going to the same direction. So kalau awak dapat tadi yang negatif, kalau awak buat dia opposite, so maksudnya dia nak bergerak ke sini, patah balik, tak boleh lah. Dia tak akan jadi projectile lah, dia jadi benda lain. Okay, boleh faham tak tu? Yang AX ni, sebab ramai yang tak faham sangat AX ni. Kenapa AX0? Kenapa AX0? AX0 because VX and UX is always have to be constant. Dia kena constant untuk, syarat untuk menghasilkan projectile ini kena constant. Kalau tak constant bukan projectile, nama dia gulu-gulu kapas. Dia jadi cacam marbar, dia jadi macam-macam. Okay? The next one, boleh tak ni? Boleh. Okay, the next one kita masuk kepada Y pula. Okay, if you look at UI, okay, kita tengok UI pula. My UI here, UI, V1Y, V2Y. So kalau you tengok VY, V1Y, V2Y is moving downward. So dia moving downward. So dia tak sama lah. That's why dia tak sama. That's why kita tak cakap VUY equals to VY. Dia tak sama. Okay. Dan nilai dia pun berbeza. Kalau sini 10, sini mungkin 8. Dia makin menurun actually. Sebab dekat sini VYU 0. Kan kalau you baling bola ke atas, mula-mula laju. Bila sampai at particular point dia akan stop. So meaning bila you baling, so mula-mula 10, 8, 7, 5, 4, 0, patah balik. Dia makin laju lah. Tapi dalam keadaan negatif. Okay. Yang ini adalah dia nak cerita lah. Ini dia guna cosine tadi tu lah. Yang ni kalau faham chapter 1 tak ada masalah. Okay, dia ada bagi inilah komponen yang kita pakai. Iaitu V1X, V2X, magnitude, direction. Ini sebenarnya semua you dah biasa tengok sebenarnya. Jangan panik, ini benda yang biasa you tengok. Ini magnitude kan dah biasa, direction dah biasa. Okay. Saya terus nak buat, okay, saya tak guna cara ni sebab apa? Sebab this one, kalau kita tengok ni banyak sangat lah nilai dia negatif positif. Tolong jangan hafal, saya tak nak you hafal H ni. Dalam exam tak bagi H. I nak you buat sendiri. Saya tak nak you terbitkan H, delta ni semua ni tak. Sebab saya tak nak you hafal. Nanti ada je buat tutur cikgu, saya guna formula ni. Mana orang dapat formula ni? Kat nota. Nota nanti exam nota bawa ke? Tak kan? So saya tak nak you pakai. So saya tak akan bagi you pakai ni semua ni. Kita buat sendiri sebab actually this one hanyalah nak tunjukkan macam mana dia dapat. Kalau awak tengok ni pun awak dah takut dah. Apa benda lah ni, tiba-tiba ada wujud benda ni semua ni. Okay. So apa yang saya akan buat, okay, saya akan ajar awak menggunakan table. Buat table kan? Okay, saya akan ajar awak guna buat table. Okay. So kita ada tadi apa? Case pertama free fall. Case kedua adalah horizontal projectile. Yang paling susah sebenarnya projectile. Okay. Yang ketiga adalah projectile. Okay. So ini summary saya terus buat summary. Macam mana nak buat soalan ni? Okay. So untuk free fall,
Dia hanya bermain dekat y axis. So kalau baca soalan dia ada y component only, so dia adalah case free fall. Horizontal projectile, your angle, no angle. Dia tak ada angle. So angle you 0 lah. So what happen? Y here will become 0. Dia hanya depend pada component y. Itu konsep yang you kena tahu Projectile, we have angle. Any number sebenarnya, any number. So you need to resolve into x and y component lah. Okay. So itu first kali. Bila baca soalan, check dia case apa. Sebab setiap case akan ada konsep yang berbeza. Okay, so ketiga-tiga ni akan menggunakan satu table yang sama. Okay, saya buat table yang sama. Satu table ni sahaja. Okay. X, Y. Macam biasa yang you buat vektor. You letak kat sini vektor selalunya kan. Okey, kali ni bukan dia vektor tapi dia bukan vektor A1, B1 tak ada. Dia adalah UAS. U is initial velocity, V is final velocity, A is acceleration, S is the displacement. So saya akan gunakan UAS. So sebab cara ni memang bagi awak save lah sebab saya tak nak awak pening kepala bila baca soalan banyak sangat. Okey. So, bila awak buat table ni, dia ada dua free, dia ada dua percuma untuk ketiga-tiga case ni. Iaitu adalah A. Ingat tak tadi dia cakap? A, dia ada cakap projectile, dia cakap general. Projectile AX, AX0. Dia cakap AX0. AY negative 9.81. So, these two fixed. Tak akan berubah kecuali A awak ada nilai lah. So ataupun A dekat X ni ada nilai. Tapi kalau dia selalunya untuk case horizontal projectile dan projectile dia tak ada nilai. Tapi nanti ada dalam case case rocket tu dia ada nilai sebab dia nak naik atas, so dia ada nilai dekat sini. Tapi selalunya dia adalah yang inilah fix yang ni. Okay, so kalau case free fall, what happen? Dia hanya pada y axis, so you buang x component. So you hanya tengok table ni. So you isi nilai yang ada. Dia tak akan bagi semua nilai. Sebab apa? Dia mesti akan ada benda yang you nak cari. So kalau dia bagi you masukkan nilai u. Okay, V ni selalu dia suruh cari. S ni dia bagi you masukkan. So nanti kita akan guna formula yang 3 tu lah, buat serta zuzas tu untuk dapatkan nilai. Okay, so saya ulang balik Okay, ketiga-tiga ni menggunakan table yang sama, this table only. So dia punya free dia adalah yang inilah, dia sama sahaja. Kecuali dia special case lah. Kebanyakannya dia adalah sama for this one and this one. Okay, so untuk the next one adalah, okay saya padam. Buat table lah kat sini. Okay. X, Y, UAS. So ini tak ada. So dia hanya ada negative 9.1. Yang lain tu kena isi lah. Okay, untuk case horizontal projectile, table yang sama, tak ada masalah. UAS. Okay. Here also samalah. Dia free semua sama tu. 0, negative 9.81. Okay, but here ada satu lagi yang percuma iaitu UY. So UY always 0. So dia 0. Dia akan main dua-dua komponen ni lah. So dua-dua ni akan pakai. Okay, yang lain tu kena isi. Nanti kita baca soalan kita isi. Okay. Untuk projectile sama juga. X and Y. U was same thing. Sama juga we have two free gift kat sini, 0, negative 9.81. Okay, but we have angle. Since we have angle, so here is become U cos theta, U sin theta. Dia jadi yang ni. U cos theta, U sin theta. Okay. Tak apa, tak faham lagi. Okay. So yang ini saya nak cakap kita akan menggunakan table ni lah nanti. Nanti bila nak buat soalan ni kita akan gunakan table ni.
Dan kita akan masukkan nilai-nilai yang ada. Okey. Boleh tak? Boleh faham tak? X component, Y component. Okey. Yang paling penting awak faham yang depan ni dulu. Awak faham pasal projectile, horizontal projectile, free fall. Lepas tu table kena ada UAS. Ada X, ada Y. Yang hafal kena hafal ni nanti you boleh hafal lah. Boleh nanti dalam banyak you buat you akan dapat. You akan terus automatic you tahu. Okay, so kita buat soalan lah. Okay, buat soalan. Kita buat soalan yang susah dulu. Kita senang dulu lah. Kita buat senang dulu lah. Okay, kita buat free fall dulu. Free fall. Boleh tak ni? Boleh cikgu. Boleh. Dah pening lah pula cikgu ni. Dia buat table. Okay. So, kita tengok soalan free fall Yang nombor 8 ni saya nak suruh you fikir buat. Nombor 7 saya buat yang senang. A student drop. Drop. Kalau perkataan drop, release. You dia 0. Sebab apa you 0? You drop. You tak throw. Kalau perkataan throw ada nilai. Drop tu you lepaskan. So initial velocity dia 0 lah. On a second floor of 15 meter above the ground. Okay, so you ada dekat second floor, dekat 15 meter above the ground. Okay. So you drop a stone going down. So ini you punya object going down. How long does it take for the stone to reach the ground? So how long? So how long tu time lah. They ask you time. Okay, dan kedua dia ask you to velocity before they hit the ground. Berapa velocity sebelum touch? Kalau touch dah 0 lah. Sebelum dia nak sampai tu. Itu adalah maksimum sebenarnya sebelum nak sampai tu. Number C dia bertanya another stone lah. Okay. So bila saya buat ni, saya nampak ini adalah case free fall. So saya terus buat table. Saya suka buat table sebab saya nak make sure all my information is there. Saya tak nak confuse. Okay, X, Y, U, Y. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, kita apa yang percuma tadi? 2 kan? Kosong, negatif 9.81 for any case. Okay. Apa saya nak buat lepas tu? Apa yang saya nak kena buang? X. Ya. Saya tak pakai X. Kenapa saya tak pakai X? Because this is free fall. So free fall is only happen in Y axis. Dia hanya ada dekat Y axis. Dan dia adalah Y axis going down lah sebab dia jatuh. So dia adalah negative Y. Dia going down. Okay, so saya perlukan isi 1, 2, 3. Ada 3 tempat saya kena isi. So saya akan isi berdasarkan information bagilah. Okay, apa yang ada? Yang ada hanyalah 15 meter. So 15 meter ni adalah apa? Simbol untuk siapa? S. S ini adalah displacement. Okay, so saya akan letak 15. Okay, saya letak 15 je salah. Kenapa salah cikgu? Sebab because this one is going down. Please remember S is displacement. We are talking about vector. So you have to put negative 15. So that's why you kena letak negative 15. Okay, kita tengok balik soalan. Ada tak information, any information lagi? Tak ada, nothing. But the word drop. So the word drop is meaning it released from initial U0. So my U here, I put 0. So here tanda soal. You tak akan dapat semua ni, semua information here. Kalau dia bagi semua, apa soalan dia nak tanya? Tak akan ada lah. So akan ada unknown. Lebih daripada 1 pun boleh. Dia bagi 1, dia cikgu yang lain unknown. Ya boleh. Okay. So tak tahu letak unknown. Sebab V actually have many value. Sebab ingat balik saya cakap V tadi. V, U dekat sini kosong. Tapi makin lama V1, V2, V3, V4, V maksimum. Makin lama makin tinggi. So mungkin bawah ni negatif 1, negatif 3, negatif 5. Bawah ni negatif 100. Tak tahu, saya tak tahu ni dah berapa. Tapi dia makin lama makin laju lah. Okay, so settle table. So itu how you use table lah. Dah settle table ni. Okay, kita keluarkan formula 3. Buat
Vuzas Sutat. Okey. Kenapa cikgu guna formula ni? Ialah formula 3 ni lah yang you akan pakai nanti. Okey. You nak cari apa tadi? You nak cari time. How long? Time. Okey. Mana formula yang ada time? Number 1 and number 3. So this one kita buang. Itu cara nak buat lah. Okey. So kita akan check. Kita sentiasa nak guna yang first ya. Do we have V? No, we don't have V. So kita kena buang. So dia macam main apa? Apa yang ada kan? Okay, matching. S, do we have S? Yes. Do we have U? Yes, we want to find T. Do we have A? Yes, we want to find T. So I will use this formula. So therefore my formula yang saya akan pakai S equals to UT plus half AT squared. But all here adalah belong Y at Z. So the best way sebenarnya saya suka awak tulis Y. So kat bawah ni semua tulis subscript Y. Y. Kenapa T cikgu tak letak Y? Because T is scalar quantity. Dia tak ada direction. So T tak perlu Y. Kalau awak gerak ke kiri ke kanan, time dia tak ada berubah. Time constant. Time constant scalar, dia tak ada direction. T tak ada Y. Okay, so SY, berapa SY saya? Negative 15. UY berapa? 0. T nak cari. Plus half. AY, negative 9.81. T squared. Okay, so dari sini kosong. Negative. Saya buat cara lain ni sikit lah ya. So 15 sama dengan 9.81 over 2 T squared. So tak perlu buat, okay jangan tak ada. Terus tulis T jawapan akhir dia apa. Okay ni terus buka kalkulator lah. So kita buka kalkulator. So kalkulator. Okay ni. Macam mana nak tekan ni? Ni ingat buat kat dalam otak sendiri lah ni. So 15 darab 2. 15 darab 2. Bahagi 9.81 square root answer. So jawapan awak 1.75. Only take 2 decimal place. Boleh tak? Boleh madam. Okay. So saya nak ulang balik lah kat sini Free fall macam mana tahu? Sebab dia Y axis. Buat table, buang X. Ada 2 percuma. Yang lain isi. Selalunya ramai student buat salah dekat sini. Dia tak terlupa nak letak negatif. Sebab dia excited sangat tengok soalan. Negatif pun kena letak sebab dia going down. Kalau dia going up, positif. Okay, lepas tu tulis 3 formula ni. Guna yang mana satu? Macam tu je lah. Yang ini pilih mana yang ada, mana yang dia nak cari. Okay. So soalan number A dah settle. Soalan number B. Dia suruh cari velocity before dia hit the ground. Okay. So kita guna formula yang sama. 3 ni balik. Kita conteng dah. Buat Buzas Sutat. Okay. So apa yang saya buat? Saya nak cari siapa tadi? Velocity. Dia kata velocity. V lah velocity sebab after dia bukan initial, dia before dia hit the ground. V maximum lah maksudnya. Okay, ada V. Okay, nombor 3 tak ada V, potong. Saya suka buat macam tu sebab saya nak tahu mana. Saya tak boleh nak teka-teka mana satu nak pakai, tak boleh. Tak reti nak teka. Okay. So, saya suka guna nombor 1. Mesti check dulu nombor 1 ni. Boleh pakai tak nombor 1 ni? Okay, V nak cari. U ada tak? Ada. A ada tak? Ada. T? T kan you dapat tadi. Yang you cari tadi T tu. T tu. Ada. So kita pakai nombor 1. Lah. So soalan nombor B kita guna buat. Okay, dan ingat ini semua kita buat komponen Y. So tolong praktis sentiasa buat yang ini. Ni. Sebab nanti projectile ada X dengan Y. Saya takut awak confuse dekat situ. Kenapa T cikgu tak buat Y? Sebab time tak ada Y.
Time adalah skala. Ni vektor. Ketiga-tiga ni vektor. So dia ada X, ada Y. Okay, Vy nak cari Uy kosong tambah negatif 9.81 ya. Kenapa negatif? Sebab gravity sentiasa ke bawah. So yang ini 1 point berapa tadi? 75 1.75. Okay. So you akan dapat Vyu 1.75 darab 9.81. So I will get my answer is 17.17 lah, 17. Negatif, biar je negatif, unit MS negative 1, negative 1. What is mean by negative here? Apa maksud negatif? Direction. Direction ke bawah. Direction, okay. Why our direction is negative, meaning is going down. If you look at my velocity of this stone, is it true it's going down? Yes, dia ke bawah. So that's why your answer correct lah, betul. Letak je negatif sebab V tadi adalah vektor. Memang kena ada negatif positif. Time tak boleh. Cikgu, saya ada time. Saya ada jawapan positif. Satu lagi negatif, you ambil yang positif. Jangan ambil yang negatif. Time tak boleh undur. Kalau undur, semua orang nak undur balik masa dia. Okey, boleh tak? Boleh. Boleh. Oh, ya. Okay. Alright, yang nombor C tu saya bagi awak fikir. Nanti kita buat lah. Kita akan bincang. Cuma yang saya bincang tu saya tak ni lah. Okay. Kita buat horizontal pula. Okay, horizontal. Nombor 10. Okay, saya buat tutor ni sebab saya nak sekali bincang. Okay, tapi awak ada banyak latihan sebenarnya dekat pasir tu lepas habis dari sini, awak boleh buat pasir tu semua dah. Okay, nombor 10. Okay, if you look at question nombor 10 tadi, kita dah cakap dah. Dia adalah HP, horizontal projectile. Saya letak HP je lah, saya nak tulis horizontal projectile. Okay, lepas tu saya pertama sekali sebenarnya, saya tak akan baca soalan, saya terus buat table. Sebab saya tak nak confuse myself. Memang akan confuse. Saya nak confuse je awak ni. Okay, so we stick here. Okay, 0, negative 9.81. Mesti ni fix. Okay, apa yang lagi yang free? Okay, untuk horizontal projectile, cikgu cakap tadi ada satu lagi percuma iaitu Uy0. Why Uy0? Because U here adalah belong to Ux. Because this is horizontal velocity punya. Dan dia tak ada angle, so that's why dia HP lah. Okay, so kita substitute nilai yang ada kat sini. Okay, apa yang ada? U nak baca di sini. Ux. Ada tak Ux? Ada, cikgu, 5. Kenapa cikgu letak positif? Sebab dia ke kanan. Kalau dia ke kiri kena tak negatif lah Sebab ini adalah vektor. Tahu semua ni vektor. Ni vektor ni semua ni. Uy 0. Okay. Vx. Apa kita tahu tadi bahawa kalau nak dapatkan Ax0, Ux dengan Vx must be same. Okay, saya tulis kat sini lah. Vx sama dengan Ux. So dia 5. So that's why nanti Axu 0 sebab A sama dengan V tolak U over T. So 5 tolak 5, T dapat kosong. So that's why dapat kosong kat sini. Cikgu, kenapa free fall tadi tak ada? Oh, memanglah tak ada sebab free fall tadi tak ada main komponen X. Kita tak kacau komponen X. So that's why tadi tak ada letak wujudnya tadi tu. Hanya Y saja. So sekarang ni dah ada X. Okay. Okay, Vy memang sentiasa tak akan tahu. Vy any case memang tak akan tahu. Kenapa tak tahu, cikgu? Sebab different. Okay, ini V1, ini V2, ini V3. So Vy1, Vy, V2y dengan V3y, the number is different. Dia makin laju lah. So mungkin yang ini dia ke bawah kan, negatif 7. Yang ini negatif 20. Yang ini negatif 30. So dia berbeza. So that's why Vy sentiasa tak ada. Memang tak tahu. Sebab dia tak ada, dia tak constant. Yang saya tulis kat sini semua benda yang constant. Okay, S. Apa S? Sx. Sx. Displacement on X. Tak ada. Tapi dia letak X. Letaklah simbol X. Sy.
SY. Ini height. SY. Komponen Y. Okey. 1. Betul ke salah 1? -1. Very good. -1. Kenapa kita kena letak -1? Because our object ball here is going down. 1 ni adalah dia punya ukur dia punya table, tapi dia punya SY ini initial. Ini final. Initial ke final. So dia ke bawah. So my SY is -1. So jangan salah dekat sini. Ini ramai yang suka buat salah. Bila masa dia positif cikgu, kalau dia naik atas, ada soalan naik atas. Siapa yang buat pasti dia akan nampak soalan dia budak main basketball, dia punya ni dekat sini. So dia atas. Ini SY positif. Sebab going up. Ini going down, going up, SY dia positif. Okey, boleh tak positif negatif tu? Boleh. Okay, so dah settle ni, kita pergi kepada formula. So kita ada 3 formula tadi yang kita kena tahu. Buat, Wuzaz, Sutat. Okay. So 3 formula ni kita akan pakai dekat X1, Y1. Okay. So apa yang berlaku dekat sini, ada 2 equation yang you kena isi lah. Okay, selalunya X komponen ni hanya pakai satu formula sahaja. Okay, kenapa satu formula? Okay, kita akan terbitkanlah dekat sini. Yang ini saya tunjuk cara terbitan, nanti kalau dalam exam ke you tak perlu pun tunjuk yang tu. Okay, saya gunakan lapang, kalau hijau, kalau biru, merah. Okay, saya guna formula ni satu-satu. Vx sama dengan Ux, saya ni tukar ni semua jadi X. Plus AXT. Vx squared equals to Ux squared plus 2AXSX. Sx equals to Uxt plus half AXT squared. Okay. Tetapi, ada 2 formula yang tidak berguna. Iaitu formula first ni sebab apa? AX 0. So AX 0. Nampak ni saya buang. AX akan dapat 0. So dia akan dapat formula Vx sama dengan Ux. So memang kita dah tahu dah Vx sama dengan Ux 5. So tak ada function lah formula ni. Buang. Okay, yang ini pula. Vx squared equals to Ux squared plus 2AXSX. Ax adalah 0. So darab ni dapat 0. So Vx squared equals to Ux squared, squared boleh cancel. So you get back Vx sama dengan Ux. Memang you dah tahu dah Vx sama dengan Ux. So tak ada function. Sx equals to Uxt plus half Ax. Ax adalah 0. So darab apa-apa jadi 0. So tinggallah formula ni. So nanti apa yang selalu budak saya ajar, okay, dah tulis formula ni, bawah ni akan ada satu je formula. Untuk X component we only will use one formula. Sx equals to Uxt. Only one formula sahaja. Formula yang lain tidak berguna. Okey. Boleh tak tu? Boleh faham tak yang pasal X tu? Ke nak ulang balik? Ke apa? Ke benda tak tak dengar je? Ke apa? Cikgu, maksudnya apa-apa guna formula ni? You memang guna formula 3 ni je. Dia tak ada formula lain. Saya tak nak guna formula yang R sama dengan H square apa benda tu. Itu semua tak ada dalam nyawa. Saya takut awak
Itulah kita pun tak tahu kalau exam online kita boleh tengok buku. Tapi saya tak tahu kan, saya takut nanti sekolah pun nak buka bulan September. Nanti kalau tiba-tiba you dah kena datang college, tiba-tiba you kena buat exam tak online. Tak terkepil-kepil lah awak nak jawab soalan macam ni. So saya stick, kita just guna equation yang ada dekat nyawa. Sebab dekat nyawa kalau awak perasan dekat you punya nyawa. Saya panggil nyawa tahu nyawa. Nyawa tu apa? Nyawa tu adalah you punya formula lah, formula. Formula ada ni chapter 1. Ni sem 2. Kat sini kot. Sebab buku baru awak tu dia pergi asingkan lah, susah nak tengok. Apa-apa pun you akan mesti ni. You kena guna formula. Ini je formula dia given dalam exam nanti. Ni. Ni je. Ni chapter 1 tadi settle 2 markah. Ni 10 markah Okey, ni, ini, yang ni graf. Ni hanya guna untuk kat graf saja kalau dia bagilah. Tu je. So tak ada formula yang dekat kuliah tadi kalau awak tengok ada formula R ni, ada formula H. Saya tak nak guna formula ni, saya nak you terbitkan sendiri. Kalau you guna ni memang you dapat jawapan. You masuk nilai je, tapi kita baru chapter 2, kita ada lagi 14 chapter nak pergi. Memory gig kita bukan banyak pun, ni baru fizik. So saya nak you terbitkan sendiri. Okey, faham tak? Okey, saya ulang balik untuk X component ni, okey, apa-apa, okey. Untuk table ni mungkin saya rasa awak dah okey kot, yang table ni awak dah faham kot, yang table ni awak masukkan nilai kan. Okey, bawah ni saya akan letak equation nanti, equation untuk case horizontal dengan projectile. Projectile pun sama juga. Okey, untuk Y, okey kita buat untuk Y pula. Okey, untuk Y, dia sama juga. You akan tulis bawah ni, so dia adalah VY equals to UY plus AYT. VY squared equals to UY squared plus 2AY SY. SY equals to UYT plus half AYT squared. Jangan confuse dengan Y tu, YY ni adalah merefer kepada komponen Y sebab apa-apa yang vektor mesti letak dia punya direction. Sebab saya tak nak you cross. Nanti cikgu saya ambil UY, ini UY lepas tu awak pergi ambil UX. That's why saya tak nak you cross. Kita buat dua equation yang berbeza. Okey, kat sini pun ada yang kita kena cancel. Okey, bukan kita kena cancel, dia akan memudahkan equation awak. Okey, kalau you tengok UY 0, so UY 0, UY 0, UY 0. So formula awak ni akan jadi VY sama dengan AYT. VY squared equals to 2AY SY. SY equals to half AYT squared. So you akan pakai formula ini. Okey, tak perlu hafal formula ni. Dia terbit dari sini. Saya tunjuk ni untuk tunjukkan awak tak perlu hafal. Awak tak perlu hafal yang formula. Awak tulis je yang ni. Nanti bila tekan untuk calculation, awak tulis je lah. Okey, saya nak cari VY. Okey, UY kosong. Tambah negatif 9.81. T katalah dia bagi 5. So saya dapat VY. Saya bukan nak suruh awak terbitkan formula baru. No. I still using the same formula. Ini adalah main dia. Ini dia punya bahan utama dia. So yang ini kita just cut because UYU 0. So untuk case Y, all the formula is used. Maksudnya formula semua berguna. Formula untuk Y ini semua berguna. Dia boleh pakai. Cikgu boleh tak saya nak buat V sama dengan U plus AT? Boleh. Awak tak nak letak Y pun boleh. Boleh. Tapi awak jangan confuse. Saya tak nak awak confuse. Jangan confuse. Nanti saya takut awak pergi cross pergi rumah orang. Dia tak boleh cross. Dia ada border. So kalau U here is only represent Y. You tengok rumah Y je. Jangan nak pergi rumah orang lain.
When you look at S, you just look at your SY. Jangan nak pergi rumah orang lain. That's why saya suka letak Y. Sebab saya tak nak confuse. Saya tak nak you cross. Kalau you cross salah. Sebab X dengan Y tak boleh tambah. X dengan Y bukan sama. Lain. Kita dah belajar kat chapter 1. Kalau X lain, Y tu masuk lain. Okay. Boleh tak? Okay. Boleh ke? Tak boleh ke? Dah faham dah benda lah aku ni. Boleh. Okay. Boleh. Saya ulang balik lah satu kali ni. Lepas tu kita masuk projectile. Empat. Sebab kalau awak faham ni, awak dapat je gap ni. Bagilah soalan dia turun ke bawah ke, dia melompat-lompat ke, awak boleh jawab. Okay. So kita first kali bila nampak soalan macam ni, kita buat table. Saya kan kalau nampak soalan macam ni, saya terus buat table. Saya tak nak fikir merepek-repek, saya terus buat macam ni. Okay. Lepas tu apa saya buat, saya akan terus tulis. A kosong, negatif 9.81. Okay. Ini kosong sebab dia adalah horizontal projectile. Okay. Dan ada satu lagi iaitu S dekat sini. SX sama dengan UXT. Sebab ini je formula yang saya pakai. Saya akan pakai suit. Suit kat sini, suit. Yang lain kena pakailah. Okay, so sebenarnya ada 1, 2, 3, 4. Dah ada 4 lah pula dah. Okay, so kita masukkan nilai. So 5 tak tahu. Yang ini X, yang ini negatif 1. So bila awak dah biasa, awak akan cepat je awak tulis ni. Macam-macam isi-isi. Kita macam restock barang. Restock. Okay, lepas tu untuk yang ini, kita akan pakai buat, kita pakai kesutat, kita akan pakai vuzas. Yes, kita akan pakai ketiga-tiga ni, tapi U kat sini cancel lah sebab UY U0. Okay, dah settle tu. So ini je lah saya buat table saya macam ni. Okay. Seterusnya saya pergi soalan. Baru saya baca soalan. The time taken. So soalan minta time bila dia reach point B. Ya, sebelum dia touch ground tau. Kalau touch ground memang tak ada dah lah. Maksudnya time taken dia nak reach, dia dah reach B. Okay, boleh lah, ini boleh time taken. Kalau velocity tak boleh. Okay, so saya nak cari T. Okay, so apa yang saya akan buat, sentiasa start dengan X dulu. Kita suka X. Okay, so formula yang ada kat X, satu je formula. Saya nak cari T. Ada tak T? Ada, ya ada. Ni T. Ada tak UX? Ada, 5. Ada tak SX? Tak ada. So mati. Tak boleh pakai. So saya dah tak ada, saya dah duduk kat rumah X, saya kata okay X tak boleh pakai, so saya pergi rumah Y. So I look at my equation on Y. So who has T? This and this. So this one I will not use. Okay. So from here saya check V. Saya ada V tak? Tak ada. So tak ada pakai. Okay, saya check ni pula S. Saya ada S tak? Ada. Saya ada A tak? Ada. So I will use the second equation. S equals to UT plus half AT squared. Since I use the house, owner of the house is Y. So semua Y punya. So UY 0. So SY sama dengan half 9.81 T squared. Negatif lah ni kan. So SY ada negatif 1. So negatif 9.81 T squared. Negatif cancel. Ini tekan kalkulator, tak payah tunjuk maka kiri ke kanan ke, tak ada markah pun tu. So ini bawa naik atas, darab 9.81 jadi bahagilah. So 2 bahagi 9.81 sama dengan square root answer. So you get the answer is 0.45 second. Betul tak? Saya pun tak tahu jawapan dia betul ke tak. Betul, 0.45. Boleh tak? Cikgu tadi yang nak dapatkan T tu 2 bahagi 9.81 kan? 2 bahagi 9.81. 2 ni bawa naik atas. Yang ni saya harap awak buat guna ni lah. 2 ni bawa naik atas. Lepas tu ni bawa turun bawah. Lepas tu square root. Saya tak nak awak tulis banyak-banyak kat sini. Tak ada markah. Dia ada markah. Formula pun tak ada markah. Sebab formula dia bagi.
Yang ada markah adalah ni, gantian jawapan akhir, 2 markah. So kita paper kita 2 jam, jangan waste time lah. Benda yang you boleh kira dekat otak, kita kira. Sebab ini fizik bukan maths, you tak perlu tunjuk sampai macam mana you dapat tu. Untuk fizik dia rumus kalau tak ada baru dia ada markah. So kalau kebanyakan rumus dah bagi, so you hanya ada gantian jawapan unit 1. Ataupun konsep. Macam kes ni, sini yang dapat markah tau ni. Sebab ini konsep 1 markah. Sebab UI you tahu kosong. Mana ada dia cakap UI kosong? You tahu. Macam mana you tahu? Sebab you tahu bahawa HP kalau horizontal projectile, UI dia 0. Yang 5 ni adalah UX punya. So itu konsep lah. Itu markah konsep. Okey, boleh tak ni? Boleh madam. Okey, kita tengok nombor B pula. Horizontal. Bila nampak je horizontal mesti rumah X. Ini kan horizontal, ini vertical lah. So dia nak rumah X punya, dia nak apa? Distant X. So dia nak X ni. So bila saya nak X, saya kena pergi rumah X lah, ketuk rumah X. Janganlah you ketuk rumah Y. Ketuk rumah X dulu. Okey, check rumah X. Ada satu je formula tadi. Iaitu SX sama dengan UXT. So saya nak cari X lah. SX ni X lah. X. Sebab dalam kes ni dia bagi X. So kita tukar X sama dengan UXT. So UX ada tak? Ada cikgu 5T. T kan tadi awak cari. Awak dapat ni. Kenapa boleh pakai T rumah Y pula cikgu? Sebab time adalah skala. Time tak ada kiri kanan. Katakanlah awak ada 2 orang kawan. Kawan A, kawan B. Kawan A gerak ke kanan 5 meter. Kawan B gerak ke kanan 5 meter. So time dia running tu sama. Sebab apa? Awak tak ada, okey sebab awak gerak ke kanan, saya bagi awak lebih sikit lah masa. Tak, dia time start tu sama. Stop tu tengok pada ni lah. Tak boleh cakap kawan. Kita boleh cakap creator control ke, benda yang sama speed. So that's why time untuk X dengan Y tak ada beza, sama. So nombor B saya akan cari X. So saya guna formula ni lah. SX sama dengan UXT. Okey, tapi sebab simbol SX ni dia letak X, kalau kita follow lah X sama dengan 5T, masuk je lah 0.45. So awak akan dapat 5 darab 0.45. So saya akan dapat 2.25. Unit cikgu, unit ini displacement, meter lah. Meter ke km, saya pun tak tahu tengok ni. Dia bagi semua dalam MA. SI unit lah, meter. So ini adalah cara paling senang lah. Dan senang tak laku kesilapan sebenarnya. Okay, soalan number C. Dia suruh cari magnitude and direction. Macam chapter 1 pula dah. Velocity at point B. Okay. Ini sebenarnya before dia reach tau. Maksudnya dia nak yang dekat sini. V yang dekat sini. Okay. Cuba you tengok. Kalau saya zoom. V saya macam ni. Dia bukan macam ni. Dia bukan macam ni. Dia sengit. Dia ada angle. That's why kita ada direction. So kita akan resolve dia kepada V X, V Y. So you kena cari 2, cari magnitude, cari direction. Okay. Tak apa. Okay. Yang nombor C ni jangan pening. Okay, nombor C kita buat nombor C. Dia kena duduk dekat table ni sebab semua dekat table depan dia. Okay. Okay, so nombor C. Saya nak cari V. Okay, disebabkan dia duduk dalam keadaan sengit, so saya kena cari satu-satu. VX satu, VY satu. Okay, saya dah tak perlu risau pasal VX. Sebab VX dekat mana-mana nilai dia 5. Dah settle VX. Okay, ni muka jawapan akhir lah, dah settle. VY. Alamak, VI ada tanda soal. Kenapa VY tanda soal? Because VY in different time reference is different. For each segment tu dia different. So that's why dia berbeza. Okay, so saya nak cari bila dia reach B. So bila dia reach B, time dia dah dapat dah ni. Ni kita akan guna time ni. Okay, so saya nak cari V. Okay, so formula mana yang ada V? Okay, kita padam balik yang ni. Okay, so yang ni ada V. Yang ini ada V. So nombor 2 saya buang.
So if I fokus dekat sini. Kenapa cikgu fokus dekat sini? Kenapa tak guna yang ini rumah X? Saya tak tengok dah rumah X sebab saya nak rumah Y. So saya kena ketuk rumah Y. Jangan pergi rumah orang lain. Ketuk kat rumah ni Y ni. So saya nak pilih nombor 1 ke nombor 3. So saya sentiasa first choice. V nak cari U. UY 0. A ada, T ada. Yes, this is your T. So saya akan guna formula ni lah. UY plus AYT. Ni general formula dia. Wuat. General formula dia wuat. Ni general dia. So UY 0, negative 9.81. TU tadi 0.45. Ni time tadi. Ni kita ambil time yang dekat sini. So you akan dapat negative 9.81 times 0.45. So you akan dapat jawapan dia 4.41. Negative 4.41 ms negative 2. Kenapa you dapat negatif? Kalau you tanya cikgu kenapa negatif, cuba tengok tadi V saya jatuh macam ni. Vx saya betul, dia positif sebab dia ke kanan. Vy saya adalah ke bawah, so that's why dia negatif. Okay, so awak bukan nak cari Vx, Vy, you nak cari V dekat V. Ini komponen, I cari komponen dulu. So saya dah ada Vx, B, Vy, V, so saya nak cari V. So ingat tak magnitude ni? Vx squared tambah Vy squared. So saya akan guna yang inilah. So Vx 5 squared tambah negative 4.41 squared square root. Yang ini chapter 1. So siapa yang tak faham chapter 1 tu dia tak boleh lah nak buat yang ini. So kita guna square root 5 squared plus negative 4.41 squared. So you get the answer 6.67. 6.67 ms negative 1. So this is your magnitude. So how to find direction? So awak dah terror dah. Tangent theta komponen y bahagi komponen x. So shift tangent. So y axis you tadi ni. Ambil modulus lah. 4.41 divided by 5. So you will get the angle shift tangent 4.41 divided by 5. So 41.41 lah. 41.41 degree. Okay, nak letak apa kat sini? Nak letak apa ni? Oh, ni cakap cikgu saya tengok table. Mana boleh awak tengok table? Tak ada table ni, tak ada kaitan dengan benda ni. Awak nak letak apa ni? Apa? Below? Below the positive axis. Okey, bagus. Kawan awak cakap below. Okey. Kenapa below? Tak tahu kenapa below. Okey, tengok y. Negatif. Below lah. Okey, lepas tu x saya pula apa? Positif. So below positive x axis. Okey, boleh tak? Dia memang ni sikit lah chapter ni, dia kena ambil masa nak faham. Dia sampai dekat exam pun baru orang nak faham, ada orang nak faham. So saya harap awak bukanlah orang yang begitu. Ambil masa sikit lah, mungkin ambil 2-3 minggu untuk faham. Tapi kena sentiasa buat. Madam. Ya. Madam, Ya. untuk C kan, kita guna V equal to U plus AT. Kalau saya guna formula V square is equal to 2AS, dapat jawapan tak? Dapat. Boleh? You guna V squared equals to U squared plus 2AS. This is 0. So you get 2 negative 9.81. Your S is negative 1. Also you can, yes, you can get the answer.
But this one your Vy because dia square dia plus minus, right? So you have to choose minus. Oh, okay. Thank you, madam. Okay. Yang baguslah, very good. Your one of your friend je guna yang ni. Okay, macam dapat plus minus cikgu? Kan ini, kan dia square root. Ni V dia kena square root. So kalau square root jawapan akhir ada plus minus. Tapi awak tak boleh letak plus minus jawapan akhir. Awak kena pilih negatif. Kenapa? Because Vy je downward. Vy you going downward. So that's why you have to choose minus. Jawapan dia memang kena minus kat sini. You will get the same answer. Okay. Tak apa, yang ini nanti awak buat balik. Tengok video ni balik, buat balik. Okay. Lepas tu buat pasya. Okay. Saya buat satu lagi yang terakhir lah. Yang ini adalah kes lagi susah sikit lah. Dia susah sikit je. Selalunya budak yang tak suka dia ni. Sebab apa dia ada angle. Dia kalau ada soalan ada angle dia tak tahulah apa masalah hidup dia. Tapi tak susah angle tu. Kena make sure angle yang betul lah. Kalau angle yang salah, salah lah buat tulis tu. Okay. Kita pergi ke soalan terakhir, projectile. Okay, kita pergi soalan projectile. Okay. Kalau projectile ni you boleh buat, sebenarnya semua soalan tadi tu you boleh buat. Sebab dia ni yang paling susah sikit lah. Dia paling tinggi lah dia punya level dia ni, projectile. Tapi satu soalan je kat sini lah. Tapi pasti banyak soalan dia. Okay, so bila saya nampak, okay saya baca tadi saya kata oh ada angle ni projectile. Okay. So apa pertama sekali saya buat, saya jangan panik. Projectile, semua benda you belajar. Projectile saya terus buat table. Saya tak nak confusekan hidup saya. Okay. Apa yang sama? Kosong. Negatif 9.81. Ini SX equals to UXT. Ni je lah ni. Kalau tadi untuk free fall you buang X. Kalau untuk horizontal projectile you ada satu kat sini, zero. Sini zero. Ni tak ada. Ni jangan waktu zero. Tak ada zero kat sini. Ni projectile, dia ada angle. Okay. Yang ini kita tulis semualah formula Wuat, Sutat, Wuzas. So tapi kalau tak tulis Y boleh, tapi awak kena faham ini Y punya. Ini Y punya Jangan nak pergi kat orang X punya. Itu yang akan salah tu. Okay. Alright. So untuk kes ni, okay, kita baca soalan. An archer stand on a cliff. So ada orang dia nak ni, dia archer stand on the cliff. 50 meter high. So height dia 50 meter from the ground. It shoot at arrow. Dia ada shoot arrow lah at angle 30 degree above the horizontal. Maksudnya dia attach kat pasi X lah sebab perkataan horizontal. With the speed U dia 80. So dia shoot with the speed 80. Okay. So you ada 1, 2, 3. Nak letak kat mana ni? Okay. So kita tengok U. So U saya tak boleh cakap 80 je. Tak boleh. Sebab dia ada angle. So U 80 adalah U total magnitude. So U here is UX. So U ni you akan pecahkan dia kepada UX and UY. So you akan pecahkan UX and UY. And remember back chapter 1, saya cakap saya suka X cos. So I akan buat 80 cos. Yang ini pula copy paste je 80 sin 30. Okay, check dia punya direction. UX ke kanan, positif. UY ke atas, positif. Sebab archer dia ni, dia buat angle macam tu. So that's why dia naik atas dulu. Dia tak terus shoot ke bawah. Dalam kes ni dia naik atas dulu. Projectile dia macam main bola sepak lah. Okay. VX. What happened to my VX? Ni zero ni, nampak ni zero. So kalau dia ni kat zero, VX ni kena sama dengan orang ni. So kita akan ambil yang ni lah.
80 dia sama. Dia kena sama. Sebab awak cakap tadi AX0. So AX0 meaning UX dengan VX is always same. So maksudnya 0 kat sini, U dengan bawah ni mesti sama. Macam kes tadi, saya dah padam table tadi. Itu pun sama, mesti sama. Okay, what happened to Y component? Ini sentiasa akan memang tanda soal. Sebab dia berbeza. Every segment atau every level dia berbeza nilai dia. SX. Ada tak dia bagi SX? Tak ada. Okay, pun tak tahu. Tulis je tak tahu. SX. Okay, SY. Dia ada bagi tahu tadi. Height dia 50. So ini adalah 50. Saya letak 50 je ke? Letak 50 je? Ya. Kenapa 50 je? Betul ke 50 je? Negatif. Kenapa negatif pula? Ini masa dia positif. Okey. Yang itu arrow akan jatuh negatif 50 meter. Yes. 50 is here. 50 meter. Dia naik. Yes, dia akan naik. Ini angle 30 degree. Dia naik. Let's say dia naik 10 meter. Dia turun balik to initial reference point ni balik ni. Negative 10. Dia turun lagi negative 15. So 10 minus 10, 0. So that's why you punya SY is negative 15. Okay, macam case horizontal projectile tadi, dia jatuh zoom terus macam ni. Ini 1. So dia jatuh terus ke bawah, so negative 1. Okay, bila masa positif, ada macam ni. Ini shoot tempat, dia main basketball, dia nak shoot kat sini. Dia bagi tahu yang ini 5. Yang ini 12. 12 lagi susah, 10. Okay. So what is my SY here? Apa SY saya? Positive 5. Yes, positive 5. Kenapa positif? Ini initial. Okay, kalau tak faham buat yang ni. I, F. So, FU 10. Jarak sini adalah 5 lah, positif. Kenapa positif? Going up. Kalau yang ini, initial you here. Final you here. So, you kena buat satu-satu. Ini 10, negative 10, negative 50. Kalau dia adalah case ni, dia lompat satu lagi. Dia nak lompat. Okay. Ini 8. Ini 3. Berapa SY saja? Berapa SY tu? Dia memang lompat tu, lompat. Negative 5. Yes, negative 5. Sebab dia ke bawah. Okay. Yang ni pula kita buat dia lompat naik atas. Dia nak lompat higher. Dia nak jump ke higher. So ini 2. Ini 4. So your SY here become positive 2. Tengok anak panah ni lah. So maksudnya awak kena SY if we are talking about displacement. So you kena tengok naik atas positif, turun bawah negatif. Okay, dah cepat lagi sikit lagi. Habis lagi tu. Okay. So kita balik kepada ni. So kita dah settle lah, kita dah isi dah. Okay, dah baru kita jawab soalan. Okay, nombor 1. A. How long does it fly in the air? So how long? Long ni time lah. So they ask you to find time. So soalan number A, they ask you to find time. So kita cari time. A, time. So mana yang ada time? Sentiasa start dengan X dulu. Okay, X, T ada, S ada, SX tak ada. So tak boleh lah, tak pakai lah. So kita terpaksa pergi rumah Y. Okay, kita start dengan first. Di mana ada time? Ini dengan ini. Ni tak ada, buang.
So VY ada tak? Tak ada. So tak boleh pakai. Okey, yang ini ada tak? S ada ni. SY ada. UY ada. AY ada. T cari. So saya akan guna formula ni lah. SY equals to UYT plus half AY T square. So SY negative 15, UY bukan 0 ni UY ni ada nilai, jangan nak cakap ni 0. 30 T nak cari. Dapat ni celemah dah. Setengah negatif 9.81 T square. So apa awak kena buat ni? Ni macam kena buat persamaan serentak ni. So kena buatlah persamaan serentak. Ada ke kalkulator boleh jalan sekali jalan ni? Saya rasa macam ada je tapi macam mana nak buat ni kita kena susun Okay, so susun 9.81 bawa ke sana lah. Bahagi 2 T square tolak 80 sin 30 T minus 50 equals to 0. Kan? Boleh guna kalkulator kan saja. Saya lupa. Saya dah tak ingat. Apa equation Mode. Boleh rasanya. Mode apa? Static equation 5. Kan? A, B, C. Dia ABC je kan? A, B, C. A x squared. Ni. A x squared plus BX plus C. Ni kita guna yang ni. Nombor 3. Okay. A berapa? 9.81 bahagi 2. Sama dengan B. Negatif 80 sin 30. Okay. Sama dengan C. Negatif 50. Sama dengan. Tu jawapan dia. Sama dengan. Ni. X1. So kita akan pilih positif. So 9.26. So T saya 9.26 second. Betul tak? Betul lah. Saya tak tahu. Saya tak hafal jawapan. Saya pun robot nak hafal jawapan. 9.23. Kenapa 23? Saya dapat 26. Dia dapat apa ni? 23 Dia dapat 23. Saya dapat 96. Mana dapat 96? Kenapa dia dapat 96? Dia salah tekan kalkulator. 9.81. Awak dapat apa? Saya takut dia salah tu. Ni. Negatif 80 sin 30. C. Negatif 50. Saya memang dapat 9.26. Kau buat apa? Tekan kereta? Kau tak tekan? Pun juga. Sama. Ya, 9.26. Yeah. So kita terimalah yang salah lah tu. Kira salah ataupun dia pergi buat kira macam mana lah tu. Okay, guna calculator. Jangan waste your time. You ada teknologi, guna teknologi. Calculator, you have to learn. Patutnya you tahu dah cara guna calculator yang macam ni. Okay. Saya masuk kepada number B. How far from the base? Base tu bawah tau. Base. From the cliff, there's the narrow flight until hit the ground. So dia nak base. Kalau base ni sebenarnya we are talking about horizontal lah. So actually they ask you to find SX. So kita nak cari SX. So we want to find the SX. So what we need to do? So X, tengok rumah X lah. Janganlah pergi rumah orang lain. Pergi rumah X je. So kita pergi rumah X. So number B, I want to find SX. So saya tengok ni. So SX sama dengan UXT. Ada tak UX? Ada cikgu, 80 cos 30. Time you already get. Okay, time tadi you dapat positif negatif. Ambil positif. Time tak boleh ada negatif. Negatif tu maksudnya the moving backward. Ingat dia cerita apa? Tomorrow War ke apa? Dah tengok itu tu? Belum? Tak ada masa cikgu tengok. Saya belajar je. Siapa dah tengok belum cerita tu? Belum. Tengok cerita Tomorrow War. Ni 2 apa? 26 Okey, 641.55. 641.55 meter.
Okay. Guna formula ni je. Satu je formula dia. Okay, dan last sekali. C. What is the speed of the arrow just before hit the ground? So dia tanya speed sebenarnya. Kalau kenapa dia tulis speed? Sebab dia nak magnitude je lah. The question is only ask magnitude. So you don't have to find the direction. Speed adalah skala. Tapi that teacher I find the direction. Okay, boleh, dia tak akan tolak markah. No problem. Bagi lebih tak ada masalah, kurang salah. Okay, so dia kata before hit the ground. So kita nak cari speed. Dia sebenarnya actually sama dengan soalan number C lah. So apa yang you kena buat, dia jatuh dalam keadaan ni, kes ni dia jatuh. Ini adalah kes tadi apa, ni kan archer kan. So dia jatuh dalam keadaan macam ni, bukan straight. Dia bukan straight, dia sengit. So number C ni apa yang saya kena buat, I need to find one by one lah. So I need to find the V before hit the ground. So V here, we need to find both lah, Vx. Vx we already have here, 80 cos 30. Saya biar je. Okay, Vy yang we want to find lah, sebab Vy. Sebab yang ini dipecah dua. Vx, Vy. So Vy should be negative, Vx you should be positive. Soalan ni sama macam yang tadi tu. Okay, so apa yang kita nak buat? Yang mana dah ni? Okay. Sebab saya nak tunjuk kotak tu sebab jawapan dia semua kat kotak tu Okay, so kita nak cari Vy. So if you look at the equation, you tengok kat rumah Y, jangan pergi rumah orang lain, pergi rumah Y. Okay, mana formula yang ada Y? Okay, ini ada Y, ini tak ada, ini ada Y, ini ada Y. So kita pergi tengok rumah kotak Y saja. Okay, so saya sentiasa start number 1, Vy, Uy, yes we have Uy, ni Uy ada. AY ada, T ada tadi yang time tu. So we start that, we using that formula lah. Okay, so kita guna Vy equals to Uy plus AYT. So ini 80 sin 30 minus 9.81. Your T tadi 9.26. So you akan dapat jawapan dia adalah, tekan kalkulator sekali jalan ya, jangan ni maksud saya sekali jalan macam ni, 80 sin 30. Okey, you buat sama dengan, okey, tolak, answer tolak. Okey, buat bracket 9.81 times 9.26. Okay, so I will get negative 50.84. Negative 50.84 ms negative 1. Okay, this is not my final answer because I want to find V, bukan Vx, Vy. So apa yang you kena buat, you kena cari magnitude. Magnitude. So kita nak cari magnitude. So we want to find magnitude. So V equals to square root 80 cos 30 squared plus negative 15.84 squared. So saya tekan kalkulator sekali jalan, square root 80 cos 30 tutup lagi square plus negative 50.84 tutup square. So jawapan saya 85.93. 3 ms negative 1. Dah, that's the answer because they only want speed. Speed saja, tak perlu cari direction. So jawapan ni akan tak samalah bawah ni sebab dia dah berlainan dah. Dia dah lain. Sebab dari awal lain, so lain lah. Tak apa, kita guna jawapan kita sebab kita guna calculator sekali jalan. Saya takut dia bukan guna satu-satu tu. Guna sekali jalan. Okay, boleh? Boleh. Okay, boleh. So apa yang awak boleh buat sekarang, selesaikan tutorial ni. So esok jumpa lagi kan. So kita selesaikan, esok kita boleh habiskan tutorial ni. Dan siapa yang dah rasa tak tahulah nak buat apa, bosannya hidup saya. Tapi memang kena buat pun. Ni pasir ni lah. So you dah boleh buat pasir ni. Sebenarnya semua you dah boleh buat chapter tu. Okay, tak faham boleh tanya, tak apa, estate time, memang estate times lah untuk fahamkan benda tu. Okay, so saya nak
Sorry cikgu, boleh tunjuk itu answer tadi tak? Magnitude punya. Magnitude. Projectile. This one. 8, 9. This one. 85.93. Okay, thank you. Madam. Yeah. Kenapa yang X5.93 tu dia no need negative Sebab dia the ground. This one is speed. This magnitude is only value, don't have negative. Oh, okay. Okay, thank you, madam. Magnitude don't have negative, direction only have negative. Okay. Thank you, madam. This one memang betul ada negative sebab this one we are dealing with velocity. Yang ini we are dealing with magnitude. Madam. Yes. Soalan yang sama, but what if the question asks us to find velocity? Maksudnya ada direction. Yeah. No, if the question asks you find velocity, no, for the magnitude. Okay, so they ask you, so usually when they ask you find the magnitude of velocity, sama juga you akan buat sama and then find direction. Just put direction. Find itu direction baru tahu itu negative or positive. Above or below, something like that. Okay. Dia tak ada V negative, no. Kita akan buat dia punya angle and then we put above negative, positive, as if because they in two component. So dia tak akan, ataupun dia boleh juga on the axis. Boleh juga, okay betul saya faham apa you nak cakap. Let's say you dapat for V equals to 10 plus for Y 0. So you dapat negative 10, sorry. So you dapat 10. Katalah you dapat 10 here. So your direction, you hanya depend pada paksi X only, right? So you akan dapat 0. Your angle will become 0 because 0 divided by negative 10. Okay. Ni. So you akan dapat tangent 0. Okay. This one you will put, because it's negative on X axis, so you letak to the right. To the left. Okay, faham tak? The magnitude mesti in positive. We cannot put in negative. Jawapan akhir kalau you nak letak negative boleh sebab this one is due only in one direction. So this one baru you boleh buat negative apa. You kena show dulu dia adalah on the axis. Okay, boleh tak ni? Okay. This one, if the question you get is on axis. Kalau is the question have both value for X and Y, your answer must be in tengah-tengah. Dia mesti in the middle. They cannot on the axis. So that's why your magnitude must always, magnitude we are talking about value, must always positive. Dia tak akan ada negative. It's always positive. The direction that will show you either dia above or below or to the left, to the right. Usually question tak akan tanya, tu mungkin boleh tanya dekat janganlah tanya pasal boleh dah try buat macam ni velocity stone. Kalau velocity je macam case ni we don't have angle. So this one boleh dah ada positive or negative. Because this one we don't have angle. We don't find the magnitude. If the question is direct, they ask to what is velocity, then you just put your answer in negative or positive. Macam ni speed, tak apa you buat nanti you akan nampak macam mana yang I nak cakap tadi tu. Okay, boleh? Apa try buat dulu, pasir apa semua tu dulu, nanti ada apa-apa kita ni